Abdullah Al-Fatani dalam kitab dia Durus Samin Sehinggalah perkataan beliau Maka hasil daripada perkataan ini Bahawa fardu fardu'ai atas tiap-tiap seseorang yang mukallaf itu Mengetahui dalil jumali jua maka iaitu iaitu dalil jumali itu kuasa ia ia seseorang mukallaf itu mengeluarkan dalil seperti contohnya dikatanya tanda Allah wujud di alam ini atau alam ini wujudnya ala ataupun alam ini maka tiap-tiap ditanya Mengenai tiap-tiap sifat 20 ini Maka dijawabnya ini alam Apakah tanda Allah Ta'ala ini Ni alih Alih ni alih ni hmm. Ataupun makhluk ini Dan lemuh ia daripada mengata Ke okay, baharu alam ini Dan tiap-tiap baharu itu Ada yang membaharukan dia yakni tiada kuasa menetap ke dalih maka memadalah fardu atas tiap-tiap mukallah dan keluar pada ikhtilah ulama yang mengkufurkan dia maka apabila seorang kita kena ngaji dalil dalil bab akidah skoda mana skoda kita boleh jawab dalil Allah taala ada alam ini dalil tuhan kuasa alam ini dalil Allah taala mendengar alam ini dalil Allah taala melihat makhluk ni tapi dari sudut mana dari sudut mana kita tak boleh jawab hak ni lepas dah fardu ain ya untuk lepas fardu ain manakala kita boleh hura boleh gapo hak tu hukum dia dah fardu kifayah dah dalil tafsili dah Dali ijmali ni semata-mata hafal saja tak faham tak tahu kok mana hanya sebut sahaja. Mana dalil Tuhan ni ada makhluk ni? Dari sudut mana? Tak tahu tak apa dia. Ha tu sahaja nah. Maka apabila orang tu boleh buat mari dalil sekadar tu maka ia telah keluar daripada perbahasan ulama kata ada jadi kafir seseorang tu kerana ilmu taklid. Nah, eh, dalam ilmu tauhid hara sepakat ulama kata hara. Kape kau tidak kape, khilaf ulama. Muktamad tidak kape, tetapi ada pendapat kata kape. Kuat juga ya, kuat juga pendapat kata kape. <tuh> Maka mengetahui yang lebih daripadanya, daripada hak fardu fardu ain saat ni. Hak kata tanda Allah Taala ada ni alam ini sekadar tu saja. Tahu lebih daripadanya itu yakni menetap ke dalih. boleh kita tetap ke dalil itu boleh kita sabit ke dalil itu dengan sifat-sifat mana-mana dikatanya bermula alam ini baharu dan tiap-tiap baharu itu ada yang membaharukan dia ah ha, ni boleh tetap dah tu dalil dalil lagu ni kemah-kemih dah tu atau dikatakan alam ini mungkin Neh, maka tiap-tiap yang mungkin itu ada baginya yang memperbuatkan dia. Atau dikatanya alam ini mungkin baharu. Neh, dari sudut tiga sudut. Ada kata dari sudut mungkin dia. Ada kata dari sudut baharu dia. Ada kata dari sudut mungkin baharu dia. Maka tiap-tiap mungkin baharu itu ada baginya yang memperbuatkan dia. Maka mengetahui akan yang demikian itu. Fardu kifayah. Wajib tiap-tiap satu tempat ada seorang yang boleh menetap ke dalil. Yakni mendata ke dalil, mensabit ke dalil dalam bab ni mesti ada seorang dalam setiap setiap tempat. Sekoda mana satu tempat itu dua marhalah, Dan menghurai ke syubhat, ini ni kesamare ahli bidah. Ah. Yang mendatai kesubahak pada agama ahli bid'ah ah ni ngamalah. Bermula daripada Mu'tazilah Pecah jadi Jabriyah Jadi Qadariyah Jadi Mujassimah, Jadi Musyabihah Jadi Hasyawiyah Jadi Mu'attalah Jadi Murjiah Jadi macam-macam kumpulan pecahnya Syiah saja tu banyak dah nah. Maka benda-benda ini Kumpulan-kumpulan ini Telah difatwa oleh ulama Tidak ada zaman Nabi Dipanggil Ahlu Bid'ah Orang-orang okay, okay. kumpulan-kumpulan yang tidak wujud di zaman Nabi dan akidah mereka tidak wujud di zaman sahabat. Nah, hmm. tu ahlu bid'ah. Ah. Maka ulama menjawab bermula daripada munculnya kumpulan Mu'tazilah, maka ahlu sunnah mula menjawab perbahasan-perbahasan dalam ilmu akidah dan memanggil mereka semua sebagai ahlu bid'ah. Ah. Maka mesti ada orang lain yang boleh menjawab orang-orang yang mendatangkan ke keraguan di dalam akidah kepada masyarakat. Sekarang kita tengok YouTube, kita tengok Facebook. Benda tu biasa ya, tapi ada orang yang mendatangkan ke keraguan. Mendatangkan ke syubhat kepada kenyataan tertentu yang buat ke orang jadi keliru. Asalnya tak keliru tapi dia keliru, dia dok canai akhir sekali jadi habis pula berlaku. Eh. Ha. Maka kena ada orang yang boleh jawab mesti ada dalam dua marhalah. Eh 80 km tu mesti kena ada. Maka adalah tiak-tiak satu orang yang alim. Siapa orang yang alim pada satu orang alim. Itu jangan lebih daripada dua marhalah. Mestilah antara dua orang alim tu jangan jaga Sembilan puluh kilometer. Orang yang ni duduk sini. Orang yang yang kedua jangan lebih daripada sembilan puluh kilometer. Yang ni, dalam kawasan sembilan puluh kilometer persegi, mesti ada seorang yang boleh jawab. Sembilan puluh kilometer pula, ada orang yang boleh jawab. Ada ke tak belaka sini? Cukup tak sembilan puluh kilometer seorang 90 sembilan puluh kilometer seorang? Maka manakala ada tiap-tiap satu tempat seorang yang mengetahui nescaya lepahlah berdosa isi negeri itu lepas kawasan 90 km tu. Dan jika tiada seorang jua pun tak ada ataupun ada lepas pada 100 km nu baru ada ah sudah. Dia patut 90 km, 90 km jangan jarak. Berarti satu 90 km tu dikuasai oleh seorang orang lain. Ikulah pondok kau, bukan pondok kau. Kalau penting ada orang yang boleh jawab dalam bab isu tauhid. Nah. Jual. Kalau tak ada mana? Nah, berdosa lah ke mana? Nas caya lah sekaliannya. Berdosa habis tok imam, tok bela, tok siok, tok mufti, tok qadi. Habis. Pensyarah orang you, orang pondok. Semua berdosa habis tok guru, kau kau dia semua berdosa habis. Kalau tak pandai dalam ilmu tauhid. Nah. Berdosa? Ya, berdosa. Saya tak curi pun saya senyap di atas surah sore. Surah sore itu dosa juga. Sebab apa? Kerana awak tidak ada usaha nak melepah fardu kifayah pada satu kawasan. Dosa berlaku. Neh, ha, ni orang nak pergi ngaji larang 20. Neh, anak-anak nak pergi ngaji larang 20. Lepas apa dia pula nak lepah fardu ain masyarakat. Galik nak buat kicak cukur beras tu ya, ingat fardu kifayah. Ngaji fardu ain ni tak ada kifayah. Eh, ngaji agama ni tak ada fardu kifayah. Eh, kita kena teka juga fardu kifayah buat helikopter, buat gapo. Patuh agama ni selerok takut tak reti apa ni. Kena. Nah. Eh. <coughs> Maka wajib sekalian ahli negeri itu belajar. Apabila berdosa lagu tu wajib siapa dia yang balik dalam kawasan tu anak mufti kau anak tok kodi kau anak wahabi kau wajib nak mengaji tauhid belako biar lepas <laughs> ikutlah anak siapa dia pun asal saja orang Islam wajib kena lepah ke fardu kifayah pada satu tempat tu belajar hingga dapat seorang yang boleh menetap ke dalil dan menghuraikan syubhah yang didatangkan oleh orang-orang mulhidah mulhidin orang-orang tidak ada agama Neh mulhid dipanggil nah eh. <coughs> berkata ia Berkata orang mulhid Contohnya antara akidah orang mulhid ini Tidak apa dia? Bahawasanya arak bagi alam itu baharu Arak bagi alam itu baharu Alam tu kodim Arak dia sahaja baru eh, Alam ni Langit bumi ni kodim Kok berubahnya sifat dia sahaja eh, Contohnya bumi Tumbuh pokok Sapa 100 tahun hacu lebu naik pula sifat dia tu berubah baru semacam tapi dia tu koding ah ha, sudah Ale ni koding koding tetapi sifat dia saja baru ah ha, sudah pening tetapi tiada awalnya Oh tak ada awal bila bermula macam lagu ni tu Patuh ada tak ada ada tak ada ni manusia ya manusia binatang ada tak ada Langi bawah dia kan kata, ya dulu yang cewa kita lah kata dah. Tok nenek kita kita. Maka hak tu coding, hak isi dia saja tak coding. Ah ha, sudah jadi pening aku ni. Dah dia ya, apa, apa sebab dia ya, tanya orang lama pun langi dok lagu tu. Mata hari dok lagu tu. Coding berkali. Patu hak barunya, hak barunya makhluk cipta eh, manusia ni hak ni hak baru. Bertukar ganti bertukar ganti hak alam ni, alam ni coding. Ah sudah pula pening. Padahal Allah ini makhluk juga dia jadi pening gitu sebab apa? Pemandangnya mata dia. Eh. <coughs> Dan seumpama yang demikian itu daripada perkataan yang sesak banyak lagi macam-macam dalam bab akidah sesak lah ni Macam-macam. Maka kena ada seorang yang alim boleh jawab semua syubhat-syubhat kesamaran yang dibawa datang oleh kumpulan-kumpulan ni. Biar boleh jawab. Nah, masalah dia ya terima tak terima suku pasar, kita kena jawab. Seperti syubhat yang ditatakan oleh mujassimah. Apa masuk mujassimah? Menjisim ke Tuhan. Melembaga ke Tuhan. Menetap ke sifat-sifat ciri-ciri lembaga bagi Tuhan. apa dia? Bertempat. Ha, maknanya melembaga ke Tuhan. Saya tak royak Tuhan berjisim. Siapa dia? Berani royak direct lagu tu rumah saya ayat Tuhan itu bertempat. Bertempat ini ciri-ciri bagi jisim. Saya tak kata awak ni bodoh tapi tak anda baca. Tu sifat-sifat bagi bodoh. Tak rutin menoleh, tak tahu apa. Saya tak kata awak bodoh tapi saya kata lagu tu. Tidakkah situ ciri-ciri si dan sifat-sifat orang -sifat bodoh? Kita tak kata Tuhan jisim tapi Tuhan itu bertempat di atas. Ah, kecil gapo lagu ni. Eh. Ah. Maka Tuhan Maka antara kumpulan sesat adalah mujassimah. Neh, mujassim menjisim ke Allah Taala. Berkata mereka itu Ilah itu berdiri dengan sendiri. Ilah ni Tuhan Neh, Ilah, ilah. Itu berdiri dengan sendirinya. Tuhan eh. tu berdiri dengan sendirinya. Dan tiap-tiap yang berdiri dengan sendirinya itu jisim. Ah, nyawi ta'rif Tuhan itu tu jisim. Betul. Kalau jisim betul. Maka mabinafsih itu dipanggil jisim. Benda yang berdiri dengan sendiri. Basika. Tidak apa dia lagi? Benda yang di boleh diri sendiri. Ah, ikutlah. Basika, kereta, mutu, manusia. tu jisim. Sebab apa? Sebab apabila kita sebut manusia tak perlu gambar munggol lain. Gambar ke rupa manusia je lah dah. Tapi kalau kita gambar kita sebut keras. Lembut. Kita tak boleh gambar ke keras lembut kecuali kena gambar ke lembut di kain. Baru kita faham. Keras di seming. Di tia. Hal itu dipanggil sifat. Maka sifat itu arak dipanggil maka mabirairih. Benda yang berdiri dengan orang lain. Maka sifat tak boleh gambarkan dengan dia saja-saja. Tapi kalau jauh ha, kalau jisim, maka boleh gambarkan dia. Kipah tergambar. Teh. Tapi kalau bulat, tak boleh mesti kita ke tergambar di bola ke dulu, mesti kena eh, nah, tu. Teh. Ah tu Maka dia kata apabila Tuhan berdiri dengan sendiri, berarti Tuhan jiring. Ah sudah nyawi masuk kategori makhluk, sipih makhluk, buku makhluk, buat masuk Tuhan cerita dalam tu juga. Ngaji matematik, tiba-tiba tu ambil sejarah hantu Dah dalam tu. Tidak kau pelak cerita ni. Matematik, matematik sudah apa tu ambil sejarah, bujang kopi apa dalam tu apa semuanya. Eh. Maka sipe benda yang berdiri sendiri ada tempat itu jiring, betul. Tapi tu jiring bukan Tuhan Tuhan tu bukan jiring dah jising. Kita mengaji dah. Nah. Hmm. Maka dia kata bila lagu tu ni jising eh? Mujassimah Tuhan itu berjising. Nah. Eh. Jadilah ilah itu berjisim, Tuhan itu berjisim. Tahu pokok dia kata lagu mana? Ulama dia kata lagu mana? Tuhan itu berjisim. Tinggi dia 90 hasta. Siap sebut tinggi dia. Kan? Lebih kurang tinggi ni. 90 hasta. Lebar dia lebih kurang 4 hasta. Begininya sebut ya Rabbi. 7 hasta lebar, 90 tinggi. Ne ha, gitu gitu. Pelik sungguh Berjisik. ada tangan ada muka ada kaki ada gapo setengah-setengah sesek setengah, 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 mujasimah tu kata kita lo, ni nak tunggu Tuhan ni jatai kotino sebab tak sebut zakar kau farah ada riwayat kata kita, kita nak tahu tak, sebab tak sebut janggut kau tak berjanggut betul saja masalah dari sudut kata Tuhan tu berjising ada belakok dah. mata ada telinga habisnya sebut belakok eh ha. maka puak-puak mujasimah tu lakut tu berpegang teguh dengan paham dia maka mesti ada orang yang menyebutkan kesesatan kumpulan dia nah orang ni orang jual kedai kopi dok orang ni orang jahil dok orang ni orang belajar tapi belajar tak sapa kepada kebenaran tak siapa ahlu sunnah wal jamaah oh, cara zahir-zahir nah maka Nampak rupa orang agama tapi pemahaman dia sangat pelik, mujassimah. Mujassimah ni bukan orang jahil, orang belajar. piyo atas palo, serba atas palo, mujassimah. Eh. Ha. No. Mu'tazilah pakai serban. Mu'tazilah pakai jubah. Mu'tazilah tahajjud malam. Mu'tazilah menangis tahi tahajuk. Mu'tazilah baca Quran. Mu'tazilah puasa. Tapi sesak. Apa? Ilmu dia sesak. Perangai dia dakwah orang masuk Islam 70 ribu. Sesak. Ai. Kalau kita Mu'tazilah hidup zaman kita pakai siung tangi ambil air tawar, suruh basuh kereta, basuh helikopter. Eh, orang khamak benar, nunggu poso, gapo dia bangun tahajud apa yang tertipu. Neh, pakai jubah, pakai serban, kop kapo, kecek tasawuf nampak senyang atas surga apa dia. Mujassimah. Neh. Apa toh lagi hok jenis tak akan jubah, tak akan serban, pakai topi sudu. Oh lagi berat-berat neh. Orang dulu sesak tapi pakai pakaian masya-Allah dulu agama kuat pegang, beragama kuat, ilmu ada, tak kena jurus. Tapi ia sesak jugak. Lah ni dah lah sesak. Jahat dah pula. Lipat orang kiana orang fitnah orang pakai sunuh, ya, sunnah tak ada sebut Ha. Bau berat sungguh orang lah ni. Orang dulu setara tu pun ulama kata sesak lagi. Eh, hmm. jangan tertipu, jangan tertipu. Jadilah ia berjisi maka tu. Maka adalah perkata eh ini sesak. Perkata eh ini sesak. Perkata eh, sesak. Perkata, eh kata tuhan itu berjising itu sesak. Apa masuk sesak? Masuk dalam neraka. Kekal tak kekal, kape tak kape. Ahlu sunnah sangat berhati-hati nak menyata orang itu kape. Tetapi sesak? Ya. Apa masuk sesak? Masuk neraka? Ya. Berdosa? Ya. Fasik? Ya. Kape? Tak, tak berani. Eh. Harif? Ya. Tapi kape tak. Nah, ada yang kata, kalau wahabi tak kape, duduk lawan ke apa dia? Dia. Nah, nanti tunggu kafe dulu. Tak syarat tunggu kafe sesak ni. Nah, lagu tu. Maka adalah yang demikian berkehendak kepada ada orang yang menolak perkataannya yang boleh mengalahkan dia. Mesti ada orang pandai. Jadi kita orang belajar ni kena sahutlah cabaran kalau tidak kapung kita berdosa habis. Nah, kapung kita ni sore hok ni sore hok ni sore badi harap. Maka orang mahu arah gosok kali berterak belakang, tak erti apa. Dosa juga. Eh. Seperti bagai yang dihikayatkan bahawasanya ada satu dahri. Ha, ini cerita. Cerita ni kita baca biasa gitu. Ade? Ceritanya asalnya zaman Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah ketika kecil dipanggil Nu'man. Nu'man nama dia. Ada seorang guru dia antara ulama pada masa tu yang sangat masyhur dan sangat sesepuh. Tok guru tua nama Muhammad. Ni cerita dia dengan guru dia. Abu Hanifah pada masa belajar ni kecil-kecil lagi. Tetapi Allah Taala nak muliakan okay, seseorang kecil tetapi ilmu dia masya-Allah. Dihikayatkan okay, cerita dalam kitab ni ada cerita sebab tu orang pondok banyak cerita kecek sikit ada cerita kecek sikit ada cerita nah sebab dia kitab dia pun lagu tu juga kecek sikit ada cerita kecek sikit ada cerita dia tak straight point tak ada istilah pelak-pelak nama anjakan para di kemah tak kecek lagu tu nampak macam bijak tapi bodoh suasana panggil nah orang dok tengah orang kampung dok kecek buat benda tinggi-tinggi akhir sekali tak faham apa orang Jadi kecek cara orang kampung, cara nak betul ke masyarakat, kau tarah akal dia. Maka kena selit dengan cerita-cerita. Kerana kadang-kadang manusia yang tak ingat masalah. Tetapi cerita yang ingat. Maka dalam cerita tu ada pelajaran. Ada ilmu yang diselit dalam itu. Kadang-kadang cerita pelajaran secara tidak formal dipanggil. Dengan bentuk cerita-cerita. Maka manusia ni suka dengan cerita. Sehingga ke dalam Al-Quran sendiri pun. Ada menyebut cerita-cerita. Kalau dah cerita tu tak ada pedoh. Nasjaya Al-Quran tidak akan mengisi benda-benda yang tak ada pedoh. Bahkan okay, Allah Taala sebut cerita itu boleh menguatkan hati seorang mukmin. Semata-mata mendengar cerita-cerita nabi, cerita-cerita apa boleh menguat. Nah. Apa yang kami cerita daripada cerita dulu, manusabbitu bihi fuadak? Apa yang dapat menetapkan lagi hati kamu wahai Nabi Muhammad? Fuadak kahrid pada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad pun nak dengar cerita juga, kita tak si dengar cerita. Ah, ha? sia-sia ke? Kita ni gapo ayat cerita. Ha, oh, nama. Selalu nampak macam tak ada faedah lalu kalau ulama karang. Kalau dia karang, of. Oh, setiap perkataan itu ada makna dia selalu. Nah, kalau ulama tu karuk selalu. Bagai yang dihikayatkan bahawasanya ada satu dahri. Dahri ni orang yang berfaham kita ini mati bukan kerana Tuhan tapi kerana masa ya. Dahrun maknanya masa. Yakni kita ini hidup, mati, muncul kumpulan ni, hacur, timbul pula baru ni naik turun semua ni, hanya yang merosok ke itu hanya masa. Bapa dia mau mati, umur lama dah ke duduk. Ni tahun mati ya, standard lah gitu. Ya dia yang mematikan tu masa. Lama perjalanan hidup mati. Mari hok baru pula bapa awak muncul. Ha, oh, yang tak ada mari naik pula baru gitu. Ha, maka tabi'i lagu tu. Tak ada yang mencipta ke okay, dahri dipanggil. Seorang-orang so, sesat yang berfaham dahri datang ia pada zaman Hamad guru kepada Imam Abu Hanifah. Oh. Dan menuntut akan segala ulama berhujah ia dengan berhujah ajak debak. dengan ulama-ulama. Gi di Kufah, gi Basrah nu, gi di Iraq, gi berdebat. Maka berdebat-debat katanya kamu kata Allah Ta'ala ada. Maka mana kalau ada betapa tiada tempatnya. Kamu kata tu ada. Mana dia? Pak kamu kata tu ada tapi tak ada tempat. Eh aku tak nampak lagi. Benda ada mesti ada tempat. Nah, eh, Harta mikroorganisma pun. Nah, eh, Perlu kepada tempat. Nah, eh, Harta virus pun perlu kepada tempat. Harta debu pun. Nah, eh, Maka perlu kepada tempat. Tak mungkin. Ada. Okay, okay, cik kau pergi. Oh, tak mungkin Tuhan tak ada tempat. Harta mikroorganisma apa? Nah, ha, pun perlu pada tempat. Apa Tuhan ni mikroorganisma kau? Dia nak kirah, gapo dia? Supo Tuhan dengan ciri-ciri mikroorganisma? Ha? Kau gapo dia? Setakat tu ya Tuhan. Ha, virus. Kau gapo dia? Macam-macam orang eh. Dia ada tempat, tak boleh terima. Dah kata. Tu he ada tak ada tempat. Maka tiada ada satu pun yang wujud melainkan ada tempatnya. Ha ni kata-kata Dahri. Benda ada mesti ada tempat dia. Kemudian bertanya, "Iyo, adakah lagi tinggal daripada ulama kamu seorang?" So Maka berjau-jauh-jauh semua kala belaka. Akhir sekali Dahri tu tanya, "Ada lagi ke ada ulama demo hok kata wisah agama Islam?" Maka sahau orang banyak kata orang ramai kata ado ado lagi. Siapa dia? Ia itu Hamad as sudah Tok guru pada Imam Abu Hanifah. Nah, eh, ha dia ni orang tok guru tua pada masa dia ni Hamad. Maka berkata ia hai khalifah. Khalifah orang Islam pada masa tu. Hadir olehmu akan dia pada aku supaya berkata ia sertaku. Panggil Hamad tu. Mu kata ada ulama mu lagi aku nak berdebat lagi. Orang lain kalah belaka. Maka menyerulah khalifah Akil Hamad. Panggil khalifah panggil Hamad, mari. Sudah. So, tak guru pada Imam Abu Hanifah pada masa. Maka berkata Hamad, tangguh olehmu akan daku malam ini. Gini ya. Eh. Nak berdebat tak Malam ni tak boleh eh. Esok pagi, kan? Malam ni tak ada. Ambo nak siap juga, nak prepare juga nak berdebat ni kalau kalau habis tu hamba hok paling tua sekali tok guru sepuh kalau kita gak adi putera lah hok biasa sekali guru pada wali songo nah eh, guru pada adi putera hok tu rebah gak malulah orang Islamnya nah eh, ha. maka hamad pun kata tangguh lah pagi esok malam ni tak boleh lagi nah hamba nak baca nak study ni sudah mikir dah ketar dah orang lain kalau belakang Orang lain senyap tak kata apa dia. Pakai sekebel saja, pakai jubah saja, berdebat kalau. Ah, sudah. Kadang-kadang kita ni benar, tapi kadang-kadang tidak ada hujah kalau kita. Sekali pun kita Bukan kata apabila dahri berdebat dengan uh, orang Islam tu, orang Islam tu salah dah, dah Tapi kerana tak boleh hujah, maka nampak kalau. Kalau tak bukan kata sesak dah. Kadang-kadang orang kalah masuk syurga. Kadang-kadang orang benar masuk dengan aku. Bukan benar dan kalah yang kita cari. Tetapi dalam perdebatan, kamu dia tuju dia cari kemenangan. Bukan cari kebenaran, cari kemenangan. Bukan cari kekalahan. Maka tujuan berdebat bukan adalah kebenaran. Ya, kemenangan itu malam. Kalau tidak dia tidak akan berdebat. Nah. Eh? <tuh -tuh> tak, tak kalau berpagi-pagi datanglah Abu Hanifah. Apabila malam tu biasalah Pagi esok maka Abu Hanifah biasalah nak mari ngaji dengan tuk guru dia mari pagi-pagi. Dan adalah ia kecil lagi pada masa tu kecil lagi ngaji. Maka melihat ia akan hamat gurunya itu marmum yakni dalam duka cita yang sangat. Maka bila lagu tu tengok pagi-pagi dia tengok tok guru dia tok ceria. Sekala nyanyi lagu danduk juga lagu mana orang untuk guru dia ni nampak senyap ya. Tak suka, tak ceria, kau sakit ke apa dia tok guru dia. Maka bertanya Abu Hanifah akan dia apa sebabnya? Bak pa tok guru? Nampak tok ceria hari ni. Sekala tok guru pasal radio-radio juga. Gapo dah? Ep name kau gapo dia kau deh. Ha ikutlah radio gapo dia. Sekala nampak ceria gua hari ni nampak sugu, nampak tok ceria. Maka berkata ia Hammad betapa tiada aku duka cita dan telah menyeru oleh khalifah akan aku berhujah serta dahri. Eh aku tak sedih lagu mana? Khalifah panggil semalam dia nak debat panggil suruh aku debat dengan dahri dahri kalau ni soho dok buat goni, dok dok debat ngorek selai habis maka dia nak suruh debat jadi aku minta tangguh semalam tak ada kata pagi ni nak gini belai-belai lagu tu belai-belai dok tengah sedih dok mikir lagu tu dan telah menghimpungkan segala ulama' Ia pun habis segala ulama' Dan aku lihat semalai dalam tidurku Bakal ni kalau kita agak letih sangat kau gamo mepi dah nyo letih sangat ngega. Ngeganyo aku satu penglihatan yang sangat mungkar. Aku tengok cerita tahulah mepi mengaruk dah tu aku letih sangat dah tu. Mepi hok benda mungkar maknanya benda yang menakut okay, kata. Maka berkata Apa Abu Hanifah, Abu, abu Hanifah kata apa iyo mepi gapo tu guru. Katanya kata Hamad aku lihat akhir satu dusung. Satu kebun yang sangat luah. Lagi berhias Dan ada padanya satu pohon kayu yang berbuah. Dalam satu kebun yang sangat indah aku tengok. Maka ada satu pohon yang sangat besar. Comel indah. Maka keluar daripada satu penjuru kampung saat ini. Dusung saat ini. Neh keluar daripada hujung kampung itu uh, babi babi ni kata eh babi tak ada kata eh depan babi saja keluar babi saja ne. babi tu big maka memakai akan buah kayu pokok ok, comel saat ni babi tu mari makan habis daun-daun dia hok ok, comel-comel saat ni maka makan buah kayu dia daunnya cawangnya ranting dia lah Hingga tinggal batenyo, tinggal bate usul dia, tinggal bate saja, lanyo kekoh habis. Maka apabila dia nak makan bate pohon pohon hok comel saat ini, maka keluar daripada pohon saat akar pohon saat ini, satu rima, satu rima, seekor rima lah sini. Seekor rima mari kok celah akar, maka ditangkapnya akan babi itu. Rima tu kekoh babi itu. Dibunuhnya Mampu lah babi tu Maka aku mimpi gapo tak tahu babi lari mak aku dah tengah mimpi Maka berkata Abu Hanifah bahwasanya Allah Taala mengajar akan daku ilmu takbir mimpi. Nah, ilmu nak ke apa yang kamu tengok dalam mimpi tu aku boleh huraikan maksud dia. Maka mimpi ini baik kita jahat bagi seteru. Ambo napa mimpi ni ada alamat baik bagi kita, ada alamat buruk bagi musuh kita lah ni. Adah dahri itulah. Ha. Maka jika kalau engkau izinkan abagiku pada takbir nescaya aku takbirkan dia. Kalau tok guru izin, ambo nak royak cerita, nak takbirkan mimpi tok guru tu. Maka berkata Hamad, takbirkan ya Nu'man. No Wahai Nu'man, ha, ayat cerita, mengkata mu bisa mari ilham wahyu apa, dewa saya labuh mu kata ha, terserah takbir. Maka berkata ia, ia Nu'man. Bermula dusung yang luas itu lagi berhias itu agama Islam. Satu kebun, satu dusung yang sangat indah itu digambarkan seperti agama Islam kita. Dan pohon kayu yang berbuah itu ulama-ulama pohon kayu, hok buah-buah banyak rendah-rendah ni, nah. comel-comel pohon-pohon sat ni adalah ulama-ulama di tempat kita ni. Dan asal yang tinggal lagi itu engkau. Patu apabila hok tu babi tu dah ri marilah kekoh pokok-pokok yakni ulama-ulama tinggal batal. Batal tu mu wahai guruku. Hamad dia kata. Dan babi itu dahri Maka Tok Guru tanya, "Pas Harimau tu siapa dia?" Dan harimau yang membunuh akan babi itu, Ambo. Ha, oh, heru. Dalam cerita ni. Oh, jadi cerita. Kenapa? Maka berjalanlah engkau dan aku serta engkau. Katanya <coughs> Abu Hanifah, Tok Guru sanggup. Gi Tok Guru. Lepas kita makan nasi, makan roti canai, makan gapo, kita gi, kita janji dengan dia. Kita akan bersama Tok Guru. Mana? Kita ikut Tok Guru. Ha oh, Tok Guru dia pun naik seh. Ada kata beratnya makan pun dia anak murid dah kali ni aku ni. Maka dengan berkat hemoh engkau semangatmu dan hadrah engkau. Ha oh, minta berkat Tok Guru dia. Hemoh semangat Tok Guru dia dan hadrah kamu ni. Ingat, Ingat kamu dengan Tuhan, kedudukan kamu di sisi Tuhan. Berkata serta aku akan berujuh dengan dia dan aku lazim ke hujah aku akan lawan dengan hujah maka sukalah hamak sukalah ada orang wi dia panggil apa dah sokongan moral biarlah kita nampak budak tapi sekurangnya ada juga sokong sokongan moral ni mapuh pacira ambo dah lah naling mapuh lagu tu kau kenaling jadi suding dan dia punya hei hantu hei hanjebak beratlah tak ada apa dan berdiri keduanya Ketika itu juga kepada jamik bangun pergi ke masjid jamik... masjid tempat orang kopu ramah Maka datang khalifah dan berhimpun segala manusia pada majlis Hamad. Orang oh, janji dah ni. Contohnya pukul 9... Oh siapa lah mari Hamad. Dan berdiri Abu Hanifah di hadapan guru dia. Duduk depan guru dia. Dan di bawah sari dia. Tok guru dia duduk atas macam kursi gitu. Imi Abu Hanifah duduk bawah. Nih pergi selipar tok guru dia. Kecil sama tinggi dengan lutut dia. Eh, dah tok guru dia ada atas gitu, sare atas katil gitu, atas tempat tinggi lagu tu, Abu Hanifah duduk depan, duduk bawah pegang selipar. Memegang kaos gurunya dan kaosnya, kaos ni kasutlah, selipar. Nah, eh, capa. Pergi capa guru dia, Pegang capa dia. Nah, eh, ni pegang capa pun syirik dah, eh. tak ada gapo. Eh, memuja guru, taksub kepada guru. Nah, eh. Maka datanglah dahri. Dahri pun naik. Oh tunggu. Naik ia ke mimba. Naik mimba. Ahmad duduk bawah. Abu Hanifah duduk bawah lagi. Pergi kasut. Dahri naik. popop, atas mimba. Tempat tinggi pulak. Dan berkata ia. Siapa yang menjawab akan soalanku Ini. Siapa dia nak jawab soalan apa? Maka sahau Abu Hanifah. Apa perkataan kamu itu? Tanya olehmu. Maka kata Abu Hanifah kecil je pakai selipar. Orang tua tak bunyi, orang muda kecil pula bunyi. Ha, nak tanya apa dia. Ha, royak tanya tanya. Maka orang yang mengetahui dijawabnya akan gapo tu? Akan apa? Ha? Akan tanya kamu. Maka berkata dahri, tak apa aku boleh jawab. Kau nak tanya apa dia aku jawab. Maka bertahari kata, siapa engkau hai kanak-kanak? Eh, hey, ulamak sekebal besar-besar. Lengih baju labuh-labuh. PhD, eh PhD pula. Ada pakak, woli-woli, kodi-kodi. Aku lawai pelakor kata. Mula jawab budak kecil. Ngaji berpohong pisir mana kata. Boleh jawab pun dia. Ha, maka... Ah katanya Abu Hanifah kalulah ilmu di Serbah, kalulah ilmu di Jubah. Ambo pakak di kedai nak cari jadi aling. Ya. Serebe, tak menunjuk ke alim, Jubah yang labuh-labuh tak menunjuk ke alin. follower yang ramai-ramai tak menunjuk ke alim, ngaji yang lama tak semestinya juga aling. Kadang-kadang awak kenal aling orang ya. Ne. ngaji tu gerung tengok nah. Oh. Maka katanya Imam Abu Hanifah aku ni kecil kanak-kanak pergi selipar ayah kerja ayah aku tapi main tak bawa lah main sodok tak bawa lah nak berat lah je dia selipa bawa selipar tak kuruh dia jadi orang apa lah bawa bawa selipar dok main ke apa dia dia kata hei kanak-kanak engkau berkata serta aku beberapa orang yang mempunyai umur yang besar-besar orang yang ada pengalaman lama mengaji ke dan mempunyai kain Kain yang kemegahan, pakai yang pakai hebat-hebat, pakaian jubah, pakaian wali, pakaian ulama belako dan tangan baju yang luah-luah. Ho, oh, tangan baju jangan boleh buat masuk saji. Saji, tahu dak besar saji ni? Saji ni. Maka orang dulu ke orang lain ke luah, ke orang lain ke luah. Nah, ha, menunjukkan ke alim. Kalau hok spek ni, maka ya kata orang hok debat dengan aku semua ni, tangan luah-luah, serba besar-besar ngaji lama-lama, umur tinggi, umur banyak-banyak, khamat belaka dah. Nah. Eh. Ha. Lemuh mereka daripada aku, hak lemuh. Tapi tak boleh lawan ambo, ya. tengok. Bangga ke okay, kafe. Eh. Ha. Maka betapa engkau berkata serta aku serta kecil umur engkau dan hina diri engkau. Nah. Eh. nak kecek dengan aku. Eh, tak tahu aku tak reti nak kecek. Gas lepa. Mu tak bawa sodok, dok main sodok ko, dok main haji ko, bodok, dok main saidina ko. Deh, kau pelak sungguh nak dengan ambo. Tengok manusia deh. Maka berkata Abu Hanifah, ni Abu Hanifah ni, jaguh di dalam berdebat. Abu Hanifah ni pengasah kepada pekoh dunia. Siapa dia mengaji pekoh sekarang, pahala mesti naik kepada ime Abu Hanifah. Dia pengasah pekoh. Nah, ha. pekoh ni Abu Hanifah nama dia. <coughs> dia kalau dia berdebat macam ni yang tengok tie ni tie ni dia kata amo nak kata tie ni mah oi kata tie ni batu dok amo nak kata tie ni mah dia boleh buat mari hujoh siapa kata weh mah rupanya hamba tak perasa nak kata bijak tak bijak dia putar-putar dia buat mari hujoh siapa orang kan sekali kata eh mah rupanya Weh hamba tak perasa tengok padahal batin semeng tapi kerana pintanya dalam berdebat dia boleh kata mah dan benar kalau dia berhujud. Orang kata mah, Ha, oh, sudah. Sekalipun dah tu seming. Tapi jadi usuk kali orang kata. Weh, salah aku selama ini. ni. Rupanya rumah apa ni. Ha. Bisa tak bisa dia dalam berdebat. Kita. Kok betul dah pun tak bisa juga. Maka berkata Abu Hanifah tiada menaruh oleh Allah akan ketinggian dan kebesaran itu kepada orang yang mempunyai serba yang besar-besar. Bukan ilmu duk situ. Nah, kok suruh besar tu benggali. Nah, kok suruh besar tu muka lain. Buka ilmu. Memelah pakaian itu sunuh. Tetapi tak menunjukkan ilmu. Dan yang kain yang kemegahai pakai pakaian hebat, pakai ulama, pakai begini, pakai gapo. Eh, buka ilmu. Betul benda tu pahala. Tetapi bukan menunjukkan ilmu. Dan tangan baju yang luah-luah. Oh, berat -kala, kalau tidak. Opera Opera Cina. Iyo ceng ngono. Penuh baju dia besar laki nya. Tetapi ditaruh akan dia bagi ulama. Ilmu tu diberi kepada ulama. Seperti firman Allah Taala wallazina utul ilma daraja. Tuhan akan beri kepada ahli ilmu itu darjat pangkat dan ketinggian. Nah, Ahli ilmu ni macam-macam ada pakai yang biasa saja. Bukan menilai dari sudut luar. Ya, mati dah hujah dia. Malu dah. Malu dah. Eh, saat ni dah hari dia kata duduk sekebel. Budak kecil. Mampu dia patah hari. Tak tahu sebut soalan lagi. Baru mampu. Ya segera tu. Macam. Ay, muka dia starting. Debak tu kena dah. Tak ada gapa dia hari. Boleh paksa ikat dah. Ni. Dia ya, panggil kau. Ke Kekalahan moral. Eh, semangat. Jadi. Oh jatuh-jatuh. Dia -jatuh. punya kau tu dia. Ni. Mereka yang didatang ke ilmu itu mempunyai beberapa darjat. Maka kata ia engkau yang menjawab akan soal aku. Maka kata Abu Hanifah, boh ke? Aku jawab akan soal kamu dengan taufik Allah Ta'ala. Mung nak jawab lah ni. Soalan aku lah ni. Yo, aku nak jawab. Dengan taufik daripada Allah Ta'ala. mai oh, mai. Siapa dia kau Abu Hanifah sekarang? Pengecup laku orang itu. Ngaji pahit lari berang. Eh, nak nyata kebenaran pun takut pahit. eh <coughs> maka berkata ia adakah Allah itu wujud? adakah Tuhan itu ada? soalan pertama. maka jawab Abu Hanifah, ke? Okay. ya. maka kata ia di mana ia? mu kata Tuhan ada. mana Tuhan? ah sudah. maka uh, mana ia? kata Abu Hanifah, tiada ia tempat baginya. Tuhan tidak ada tempat. Yang bertempat itu jiring makhluk. Kalau tu bertempat tu hai tu jiring. Ha ya ikut mantik dia lah. Kata ia betapa ada maujud tiada yang bertempat baginya. Ambo tak nampak lagi. Tu teori dia. Mo. Mantik dia. Mo. Benda jiring ada tempat, zak tak ada tempat. Eh ambo tak boleh terima. Kaedah tu muka rekod eh, makhluk juga deh, Kau ada hadis sahih yang menunjukkan kaedah ke, tu sahih. Dok yoga, mengkau kaedah ja kata gini gini. Ah ha, sudah. Maka dia kata dia terima. Ambo tak terima. Kalau benda tu ada mesti bertapak. Ambo ada tapak. Okay. Ambo ada ke ambo tapak demo ada ha, tapak. Ini itu ja. Ah sudah. Katanya abah poh orang ni tak ngaji rupanya. Kita we kaedah nampak macam beso. Wak yo tiulah. Buat channel sendiri ngapuk macam beso. Bodoh betul. Ambo we kaedah tak faham. Mula-mula dulu kaedah tak reti dia. Ah kakah ni sudah. Tak boleh dah, tak boleh main kaedah dah. Kalau kakah jenis lagu ni, tak boleh main kaedah dah. Kata ia bagi dirimu itu dalilnya. Kini lah. Nampak demo tu lenta sangat gini. Di tubuh tu eh, ada bukti dia. Kata Tuhan eh, itu tidak bertempat. Di tubuh tu eh, tu ada bukti dia. Tunjuk. Maka dia takut lagi tunjuk diri dia pula. Oh, oh sudah. Nampak sangat bodoh diri dia. Kalau di tempat lain dia nampak dia dia diri dia, dia, Patut dia tengok diri dia dia nampak dah kewujudan tu eh. Tapi diri gitu eh ada bukti. Oh dia jadi malu lagi. Oh berapa kali dah. Kalau ilmu munazarah ni muka dia muhawa tu kena pak dah. Acu tobok ping kena. Acu ping, acu ping ping ada ah, nak lama-lama bi tak kama. Memandang-mandang hati kama. Ha memandang hati kama kau Kata dia di mana dalilnya? Ah sudah, dia pun sudah. Ah mana dalil? Mana dalil? Awak kata di tubuh saya ni ada dalil Benda ada tapi tidak bertepat. Di tubuh saya ada tali mana-mana mana. mana, mana, mana. Bimbel kau tunjuk tubuh dia. Kata iya. Kata Abu Hanifah. Tiada ke pada dirimu itu nyawa? Eh, mu mu ada nyawa dak? Katanya, "Ya." Mu yakin? "Ya." Kata Abu Hanifah, "Di mana tempat roh kamu? Mana nyawa mu?" tunjuk kamu. Di mana? Tangan, di telinga, di otak, di kaki, di perut, di usus, di akal di gabria ak uh, itu mak itu di kepala kamu kah atau di perut kamu kah di kaki kamu kah maka tercengeng dia ah sudah nak jawab ke mana eh kaki dok tangan pun kan mati you. eh perut eh ah sudah dia mau yakin yakin ada tapi mana mana tepat dia ada mana no. ah sudah dia pun jadi ai ah, jawab soalan kenapa dah benar dah tu neh negeri beringin rendah, benar. Eh, nak no. ha, belalai jawapannya. Maka tercengeng pula dah hari kemudian maka dia menyeru Abu Hanifah dengan label. Abu Hanifah kata, "Mari. Wak mari susu segala." Maka orang hok khimak situ wak mari susu segala. Yakni susu dan berkata ya, ia ke pada susu ini minyaknya, yakni lemak. Tuan apa dak susu ni dalam gelas? Ya. Susu ni ada lemak dak? Yo, saya minum memang rasa berlemak, berkering, penuh berkering. Nama, no, maknanya ada penuh berkering tu, kering tu. Ada yakin ada lemak ada ke? Yo, betul. Maka katanya Abu Hanifah kata, di mana tempatnya? Mana lemak dia? Mana? Tunjuk. Mu kata sedak dia, lemak dia sedak. Makan minum oh sedak lemak. Dek mana lemak dia? Mu rasa tak? Rasa. Tahu dia ada? Ia ada. Di mana? Atas ke? Kanan ke? Kiri ke? Tengah ke? Kita tak tunjuk. Mana tempat dia? Sudah. Tak ada apa dah lah. Di atas ke? Di bawahnya? Tercengir pula. Dua kali tercengir doh. eh. Tercengih. Ah, tak boleh nak jawab lah. Ya, orang yang tak jawab. Orang yang jahil lah. Kutih yang betak lain pula. Nah. Pertama, kita tak tahu apa dah. Dapat cara terhulur dia. Kita tahu apa dia. Dia betak lain pula. Nah. Maka kata Abu Hanifah seperti tiada dapat bagi ruh itu tempat pada tubuh. Dan tiada pula bagi minyak atau lemak itu pada susu. Demikian lagi tiada dapat pula bagi Allah di dalam kaum ini tempatnya. Makhluk mu nampak. Yakin dia ada. Tempat mu tak tahu dia mana. Tak tahu. Tak nampak. Tak tahu kau kata mana. Begitu juga kami orang Islam. Yakin Allah Ta'ala. Dan dia tidak perlu tempat. Kaum tak ada. Makhluk ni tempat tak ada. Begitu. Kata Dahri. Dok dapat juga pak kelas ni dok berdebat pak ni. Tapi tak panggil Dahri dah lah ni nama dia tukar jadi Labali udah pe. Wah, <laughs> dah dah. Nah, Tuhan wujud tanpa tepat. Nyo debat juga perkataan ni. La ilaha illallah. Sopo cerita ni? Cuma tukarlah. Tak disebut Dahri tapi ai tu betul dah balik belakang tapi <coughs> <coughs> nah sebut gak sudah so, seru hati seru hati apa awak wahabi dak saya bukan wahabi tapi saya seru hati. saya nak sama itu. Apa bukan kaitan dengan awak ke awak ke bukan. Apa awak nak samanya? Dok saya tahu sedih. Seronyo lah. berat tu. Orang ni gila sebelum gila dia panggil. Kata dah terima ke apa ada dahulu daripada Allah dan apa yang kemudian daripadanya daripada Allah wallahu a'lam. Panjang cerita ni. Cerita ni ambo dengan 22 tahun lepas. Nah. Eh, 22 tahun lepas cerita ni. panjang pula cerita dia Ustaz apakah yang diboleh ke boleh diboleh ke Duk kita melakukan solat sunat seperti solat hajat, solat istikharah lain-lain, solat sunat tanpa henti sehingga kita puas hati dan dapat merasakan okay, yang Allah sudah bagi jawapan dalam solat tersebut. Boleh terpulek kepada kita lah. Nak semaya siapa pesan pun tak apa, -apa, apa, -apa terpulai kepada kita lah. Eh. Semaya cuma buat ibadat tu jangan tekan sangat. Buat ibadat dalam eh, hati yang tenang bagi dia. Kadang-kadang ada ulama menggunakan teori kaedah menekan nafsu. Nah, ibadat tu kita tekan sikit sebab kalau layan sangat jadi tak kuatlah hati kita, iman kita tak kuat. Maka kita kena tekan sikit. Uji sikit hati kita tu nah. Ha. maka tak ada masalah kepada dia. Adakah dikira berdosa pemandu yang memandu tidak mengikut peraturan sehingga membawa kepada kecelakaan eh, jalan raya? Saya semua kena dengan pemandu motosikal yang suka menceloh laju-laju siapa nyari nak langgar dia. Gini kita sebut dah. Membuat melakukan benda-benda yang membahayakan keselamatan masyarakat penduduk hukum Johor. Sama ada buat kenderaan, naik kenderaan laju ataupun buat rumah menghalang laluan jalan raya ataupun buatlah benda-benda yang membahayakan keselamatan masyarakat lain. Maka menyebabkan masyarakat ke apa dia ke apa. Maka hukum dia hara. Naik motor laju populasi. Mocik tu seminggu duk ketar. Yo, kak, kak kak Seminggu duk ketar kak, kak kak kak. lari laju supaya hati raya. Tak eksiden tak apa. Tak apa ke dia. Tak mati. Dosa tetap dosa. Mengganggu perasaan. menyebabkan suasana tidak tentera. orang. Mokcik jadi tak selesa. Jadi orang payah. payuh. Kalau berat lagi mocik pula. Mengganggu ketenteraan. Nah uh, litah kereta. Litah jalan. Kereta tu beri. Eh, eh, pop, pop, pop. Sepuluh hutih kereta. Dia pun tengok saja. Jalan syuk. syuk. Siapa dia mengganggu ketenteraman awam. awal? Mokcik ataupun kereta itu. No, ah. Nah, ni. Jadi macam-macam. Semua. Siapa-siapa dia. Tak syarat penunggang motor, Penunggang kereta, Penunggang kaki. Semua tu. Kalau mengganggu. Jadi kalau orang lagu tu. Janganlah litah jalan raya. Nah, naik je jantas. Nah, lagu tu. Ustaz boleh ke orang lelaki pakai solat pakai lelaki solat pakai kain batik perempuan? Boleh dia yes. sah. Kerana asal saja tidak ada najis tak ada masalah apa. Sah. Harai kot harai. Sah lain, harai kot harai, perbahas lain. Kain batik ni gini. Ada tempat kain batik tak boleh pakai kerana dia pakai yang perempuan menunjukkan kita minat kepada keperempuannya. Jangan buat bibik-bibik yang menunjukkan kita nak jadi apa. Jangan layar sangat. Takut nak mungkin. Mula-mula pakai kain sarung. Lepas tu pakai koset. Lepas pakai baju kurung. Haa berat lah kakak ni. Tapi ada setengah tempat. Orang jatuh pakai kain batik seperti orang tepi patah. Orang tepi patah, orang kelaut dia akan pakai kain batik. Siapa dia besok duduk kelaut tahulah. Orang kelaut ni pakai kain batik sebab dia cepat serap peluh. Gapo dia? Kain batik nah. Kadang-kadang ambo aku pakai kain batik. Tak ada masalah gapo dia. Ada setengah tempat tu tidak jadi masalah lelaki pakai kain batik nah. Hmm. Jadi uruf ada tu muhakamah ada setempat ada kait dengan hukum hakim juga nah. Ustaz saya nak tanya, saya korban dua bahagia, macam mana nak bahagi? Boleh tak masuk? Bahagi gitulah bagi semua. Nak masuk pun boleh, terpulai kepada kita. Cuma setiap bahagian itu bahagi sedikit, kada orang okay, tak malu dalam sekelo lah. Setiap bahagian sekelo-sekelo bagi orang lain nak masuk kau nak apa dia terpulai kepada kita. Cara bahagi itu macam-macam dah. Eh. Apa hukum ayah bagi harta masa dia hidup? Ikut dia harta dia. Bapa? Rasa tak puas hati. Awak ada WPT sama kau ayah awak untuk beli tanah tu. Dok pun. Patu apa bawa rasa ke apa? Patut mujur rezeki ya eh, tu eh, Ayuh bagi masa hidup ko, ayuh bagi masa tidur ko, masa tali tanda ko ikut ayuh lah. Muka harta ayuh rezeki ya, lah. gitu hmm. Tak perlu gapo dia lah ikut dia. Lah. harus hukum dia. Bukan nak menganyai anak-anak. Ikut dia harta dia. Tetapi kalau lah seorang ayah bagi harta dan tidak beri kepada ahli waris dengan niat nak menghala. daripada anak menerima harta dia, haram perbuatan lagu ni. Nah, seolah-olah apabila dia mati dia tak sewi kepada anak tu. Sepatutnya anak tu berhak. Tapi dia tak rela buih. Eh, macam ada setengah ayah tu kali nak marah sangat. Okey, kalau ayah mati jangan wisaka kat kakak ni. Ni hok solo ni hok tak dengar kata ni. Nah, Abdul Wahab, Abdul Wahai, Abdul Wahud, hok ni tak sewi ni. Kakak ni tak sewi misalnya. Ah mak kau haram hukum dia. Perbuatan menghalai hok orang selepas pada mati tu berdosa. Eh, tapi kalau dia bagi dah molek tak ada masalah apa dia, tak, tak, itu pula pada dia. Cara nak lakukan nazar yang dah terlanjur sebut, contohnya kita nazar. Kalau buat sekian-sekian dosa, saya nak selawat fatih lima ratus kali. Lepas tu, contoh kita tu buat juga dosa tu, beratus kali dua puluh. Oh, lima ratus kali, kali beratus kali. Dan tak dapat dah selawat fatih lima ratus tu, kena Farouk lagu mana puluh. Oh, sudah. So, Sekali buat, lima ratus kali. Lepas buat, beratus kali tu. Oh, ratus, lima ratus, kali ratus kali. Oh, selok nak selawat lagu mana dah, Ambo? Hmm, tak tahu. Pandai sangat. No, nazap pelik-pelik. Gitulah kena buat. Tak buat hukum dia berdosa. Kalau tak mampu kena buat lah. Jangan cepat nak cari nak alih ni, nak alih ni. Ni nak alih takut ada boleh bayar ke. Ha, ngejah dia lagi nak ngejah ni. Buat sudah dulu. Pisuh dulu masa, cari dulu, tak usah tidur, ngawak dulu susah. Kalau tak boleh nak buat sangat segala macam tak ada memang tak mungkin nak buat dah. Barulah cari anasiati lain ni. Hmm. Ustaz menghuraikan sedikit mengenai solat kuf ketika perang. Solat khuf ni ia panggil solat syiddatul khuf kerana terlalu takut. Antara maksud syiddatul khuf suasana yang takut ketika perang. Maka perang ni macam-macam ada ni riwayat hadis tak silap ambo, mazhab kita ambil pak riwayat tu saja kaedah. Yang eh, yakni musuh pada arah kiblat, musuh bukan arah kiblat. Musuh arah kiblat maya rama ramai boleh-boleh tengok. Oh, hmm, maya. Hak ni rokok, hak ni tak rokok lagi. Hak ni i'tidal, hak ni baru rukuk. Hak ni sujud, hak ni tengok lagi. Hak ni duduk antara dua sujud, hak ni baru sujud. Hak ni sujud, hak ni duduk antara dua sujud. Ha dia jadi pada tak tengok itu. Nampak? Jangan tengok saja. No, orang tengok pun tengok, dia tengok saja. Oh, kena royaklah, tai perang okay. ke. Ni, boleh tepik, boleh royak, boleh gapo dia. Nah, ni pop pop asudah ah, royak no, ya, gua ni. Mayan ni at tahiyatuk Betul mubarak. Kau itu kata, eh senyak, tak ada wayak apa. Bangun tu, guling pating belakang dah tu. Jangan lah. Ha? Kau tu musuh di hadapan. Eh. Kalau musuh di belakang, buat dua kumpulan. Ak -kata, aku kata kepada Allah, aku buat semayah dulu. So kumpulan. Masuk rekaan kedua, hak ni muka cepat-cepat semaya, Cepat-cepat, Hak ni pula masuk. ganti pula, ngatuk imeh. Sambung rekaan kedua, ngatuk imeh. Tu imeh baca surah panjang-panjang. Eh, ha. hak ni paling belakang pula jaga. Jaga saja. Dia tengoklah kalau tembok, kita tembok. Ini tengok. Dia kata suruh jaga. Jaga, sejaga-jaganya. Hmm. Itulah lebih kurang yang macam-macam cara. Ada berapa lebih kurang empat cara tak silap ambil dah. Eh? Mana nak kenal seorang itu ditipu oleh setek ataupun tidak. Gini. Setiap benda yang bukan kerana Allah. Dan Nabi Muhammad. Dan bukan menurut cara yang benar. Itu setek. Ikutlah dengan rupa agama. Dengan rupa apa pun. Bukan kerana Allah setek. Bukan kerana agama, setan. Tidak ikut cara agama, setan. Cara kena betul, tujuan kena betul. Kalau tak betul salah satu, cara tak betul, setan. Ataupun matlamat tak betul, setan juga. Nah, eh, mudahlah wisi pi gitulah. Nak sebut pak belako kat selok payahlah begitu. Ustaz boleh kok kita doa nak mati sebelum keluarnya dajal. Kita kalau boleh lah tak usah jopo lah dengan dajal. Minta si jumpa sungguh siapa dia nak jumpa dengan dia bukan waris kita ni. Ni, kau lama tak jumpa dengan dia. Lama tak jumpa. Mari peluk duk, dajal. Ni Nabi ayat dah dia ni menyesak ke umat. Ni. Eh, ha. <tuh> Maka tak boleh lah. Pas lagu mana boleh kau dak minta? Boleh hukum dia. Boleh kita minta untuk mati kerana maslahah agama. Saya misalnya kita diuji oleh Allah Taala. Kita ikutlah gapo-gapo duduk dalam keadaan yang menyebabkan agama kita terancam. Seperti duduk sambil dajal, agama kita terancam. Maka kita minta ya Allah ya Tuhan kalau boleh mati ke hamba dulu sebelum daripada dajal muncul. Kita pun ayat kata dajal esok nak mari. Ah sudah, berarti mati hari ni. Ah tak sih, kalau mati hari ni. Hamba ingat lama lagi dajal mari sebab tu hamba minta mati. Patut kalau dajal mari hari esok, oh, hari ni mati. jai awas sangat dah pula. oh, pula. No, ah jadi peni juga. Sat ni nak minta. Patu kata awas sangat dah pula. Ah, ha jadi berani matilah. Eh, ha ah, berani mati. Ustaz apa hukum isteri yang isteri orang menjadi asy. Asy. Oh, apa yo belako bahasa Uganda lagu ni? Asy. Dalam program sebab kita kerja. Jadi bos suruh. Macam sambut tetamu lah dalam program sebab bos suruh. Gini. Jadi penyambut tetamu. Uh, ha, penolok tetamu. Ikutlah. Eh, perambak tetamu. Ha, ikutlah, kalau penting jangan ada unsur fitnah lah. Kalau program sama-sama perempuan, program yang munasabah, keadaan dan suasana munasabah pakaian yang menutup aurat ko gapo nah tidak ada unsur pencampuran lelaki dan perempuan semata-mata kita je sanitizer ya misalnya contohnya lah kau ha, tak jadi kau dosa benda so, lagu tu nah ha. jangan boh kita kata awak pakai baju kebaya belah daripada bawah sampai ke atas kepala oh tak boleh lagu tu Nah, patu kalau orang mari paling belakang pula. Patu kalau nak jatuh barang, rokok. Bunga... Okey lagi... lari nah maka tak boleh lah kalau lagu tu maka semata-mata jadi apa asy kau dia tak tahu tu betul kau dok kita baca tak tahu ni nama asy kau dia tak tahu lah istilah macam-macam lah ni tak wajib ngapa nah kalau kita panggil nyepak pun tak apa kawan saya kerja mesin rupuk kemudian dia termesin rupuk yang ada najis anjing kering anjing kering ko najis tu kering najis anjing kering najis anjing kering, kering. jeng najih ku kering bukan anjing tu kering nampak ha itu sifat kering tu bukan anjing sifat kepada najih adakah kena sertu walaupun tiada kesan najih tak wayahlah nah sekali pun kita mesing bukan kata mesing najih anjing anjing kita mesing oh tak je jangan kena kita nah eh? patu kena di mesing rupuk apabila masuk kita semaya pakai mesing rupuk atas belakangnya Ikutlah di Najih, di Masih Rupuk. Itu ikut dia lah. Itu pulih pada dia. Mungkau tu semaya Kau ada semaya pakai Masih Rupuk? Allah aku buat semua Allah habis kapek tak iman pergi mesti gopuk tak ada semaya pakai mesti gopuk. Eh, ha. Jadi tak payah dia tak payah. Ustaz nak tanya selepas mati koring setiap manusia tu pergi mana ikut dia lagi mana. Neh, tak tahu lambungnya pergi mana ya, dia. Tak tanya kau pergi mana eh. Ya? Nama ha. <coughs> Jin mati. Siapa dia tak mati? Ha? Iblis. Mati. Ya, tetapi ditangguhkan sebelum daripada kiamat. Sebelum pada kiamat dia ada masa dia dia akan mati sebelum berlaku kiamat. Nah, eh, dia mati. Ya, mati. Jin mati. Qari ni masuk dalam kategori jin, mati. Ya, mati. Nah, eh, sebab tu ada orang boleh bunuh jin lah apa dia. Jin ke super manusia, bukan tak mati dia. Nah, eh, oh. Uh, Ustaz bolehkah kita bercakap seperti ini tak apalah dia bukit Islam. Biarlah, biarkan je lah. Dia tak tutup aurat. Atau nak buat maksiat apa sekalipun. Adakah kita akan dikira bersubahak menyokong maksiat tu? Stai dia, kecek-kecek ni. Ikut dia lah. Munggu dia bukit Islam pun. Ha, kecek lagu tu. Maksud dia menghala ke? Dok, dok maksud dia. Nah, Dah kita serabut sangat dah. Bukan maksud menghalalkan. Bukan kata perbuatan itu halal. Kita tahu. Orang kape pun tak boleh buat juga. Tapi nunggu kape tak dengar kata. Cakap kita nak syarah ke orang kape pun tak. Kalau lah benda itu tak boleh kecil lagi. Berarti kita kena syarah ke dia. Amoy. Ahsu. So. Uh, angka. Tak boleh pakai lah seluar pendek. Dosa. Nampak? Berat gila apa tu. Lah. Pak kita nak ajak mana? Dia kapi kita nak kata lagu mana? Dia kapi kita gosok kali, kita kata dah dia do kapi, gua gitu gitulah kata-kata. Kata-kata gitu -kata tak apa dah. Mungkin kata menghala ke gitu deh. Ustaz nak tanya kalau semaya sambil dukung anak boleh ke? Sebab anak menangis. Tak apa. Anak tu dukung pok dia tak apa. Anak tu dukung pok dia pula. Eh, masa menangis. Tak apa. Kau penting jangan ada najis. Eh, ya pakai pempuh tak apa. Jau, piku pikul pempuh atas kepala sebaku pempul buat tahu. Tak apa, pempul tu bukan najis. Jangan ada najis saja. Budak bukan najis. Nah. Hmm. Ustaz apa beza jaga tepi kain orang okay? dengan mengambil berat jiran sebelah rumah atau kenalan kita. Jaga tepi kain orang okay? ni kita cari ai orang. Okay? Gi seba ai okay? orang cerita-cerita perihari yo. Okay? Nah. Kalau buat tanya kabar awak sihat kau dak? Tu bukan jaga tepi kain orang. Tu tanya kesihatan dia. Yo boleh pahala. Jaga tepi kain orang yang tak comel ni. Cari air dia. Air kita ada. Duk kecek mengenai kelemahnya anak dia. Anak dia gani. Anak dia bini dia gini. Tok laki dia gini. Dok kecek. Ha, tu jaga tepi kain orang. Tapi kalau kita tanya kesihatan anak dia. Tanya anak awak. Oh, uh, sihat ke? Nih. Uh, sebab hotel tu janda. Okay? Jadi baik selalu. Tanya kesihatan. Tanya, makan dah. Eh? Saya tak boleh muka jirah, kehok jirah. Tiba-tiba jadi baik, tak sahuh. Pakai jubah, pakai serbel pula pergi. Beli, beli tomie. <laughs> Wallahu'alam al fatihah